Bismillahirrahmanirrahim Pakcik Makcik Otto Arum Berikut adalah berita politik yang paling tergempar Yang paling meletup daripada Istana Negara Kuala Lumpur Secara rasmi Sebentar tadi ke bawah Juli Yang Maha Mulia Sultan Yang di-Pertuan Agong berkenan menerima menghadap jawatan kuasa tamat darurat di Istana Negara Kuala Lumpur. Kebawah Duli Yang Maha Mulia yang di Pertuan Agung Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah hari ini telah memperkenankan jawatan kuasa penamatan proklamasi darurat untuk menghadap baginda. Menurut sumber yang rapat dengan jawatan kuasa itu, sepucuk surat dari istana telah dikirim pagi ini kepada Ahli Parlimen Shah Alam Khalid Samad yang merupakan jurucakap jawatan kuasa berkenaan surat bertarikh hari ini tersebut menyatakan bahawa kebawah duli yang maha mulia yang dipertuan agung telah berkenan untuk menghadap dengan jawatan kuasa tersebut agar mereka dapat menyerahkan memorandum majlis menghadap itu akan diadakan pada tarikh dan waktu yang akan ditentukan kemudian oleh yang dipertuan agung di istana negara kuala lumpur Hari ini juga Khalid Samad ahli Parlimen Amanah telah mengesahkan beliau menerima surat daripada Istana Negara Kuala Lumpur berkenaan dengan majlis menghadap jawatan kuasa tamat darurat di hadapan Yang di-Pertuan Agong di Istana Negara Kuala Lumpur. Selasa lalu bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad dan Presiden Amanah Muhammad Sabu serta Khalid Samad dengan diiringi oleh Parti Pejuang serta parti-parti politik pembangkang yang lain telah hadir ke Istana Negara bagi membuat permohonan itu. Ia bagi memohon Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bagi menamakan darurat yang dinasihatkan oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada kadar segera. Maka ini adalah berita panas, berita politik yang sangat-sangat mengejutkan lebih 32 juta rakyat Malaysia. Akhirnya Tun Dr Mahathir Mohamad bersama Parti Pejuang, Parti Amanah telah berjaya untuk memujuk Yang di-Pertuan Agong di Istana Negara Kuala Lumpur bagi majlis menghadap jawatan kuasa tamat darurat. Ini adalah satu signal politik yang cukup-cukup berani dan cukup-cukup bijaksana oleh kebawah duli yang maha mulia Sultan yang di Pertuan Agung di Istana Negara Kuala Lumpur. Ramai pihak yang tidak menyangka bahawa akhirnya yang di Pertuan Agung mahu menghadap dan menerima Memorandum khas daripada kumpulan politik Tun Dr. Mahathir Mohamad, Mat Sabu, Khalid Samad dan parti-parti pembangkang bagi menamatkan proklamasi darurat. Saya Jufazli Syamad sebagai penganalisis politik bebas sebagai graduan master dalam bidang sains politik yang mempunyai kepakaran dalam percaturan kuasa politik Malaysia melihat keputusan yang di Agung ini membenarkan Jawatan kuasa tamat darurat untuk menghadap baginda di Istana Negara Kuala Lumpur sebagai satu keputusan Tanda-tanda besar Proklamasi darurat boleh ditamatkan awal Walaupun banyak perkara yang kita tidak bersetuju dengan Langkah-langkah politik Tun Dr. Mahathir Mohamad Dari tahun 1980-an sehingga tahun 2020-an Saya kira yang di Pertuan Agung telah menerima pandangan politik Tun Dr. Mahathir Mohamad bahawa orang-orang Melayu, orang-orang Bumi Putera Islam serta rakyat Malaysia telah menzahirkan rasa marah mereka kerana pelaksanaan proklamasi darurat. Ini adalah kebenaran dan hakikat yang saya kira sangat-sangat tepat disuarakan oleh Tun Dr. Mahathir atas nama kepentingan Kedaulatan institusi yang dipertuan agung dan institusi raja-raja Melayu di Istana Negara Kuala Lumpur, Pak Cik Suka ataupun tidak, sememangnya ada ramai orang Melayu, orang Bumi Putra dan rakyat Malaysia bangsa lain yang terpaksa ikat perut di musim darurat, yang terpaksa berlapar kerana dikurung. dalam satu kawasan di musim darurat. Orang Melayu, orang Bumi Putra dan rakyat Malaysia hilang pendapatan dan tidak bebas bergerak untuk mencari rezeki di musim darurat. Kerana konsep pelaksanaan darurat ini dilihat agak tersasar apabila ramai rakyat Malaysia yang diperintahkan berkurung di beberapa kawasan di Sabah, Sarawak dan Malaya di musim darurat ini. Malah rakyat Malaysia, orang Melayu, orang Bumi Putra, orang Cina, orang India, orang Sabahan, orang Sarawakian Komplain kepada kerajaan agung Bahawa rakyat tidak mendapat apa-apa bantuan apabila diarahkan untuk perintah berkurung PKPD Kerana angka COVID-19 yang semakin meningkat di sesebuah kawasan daerah ataupun kawasan kampung Maka realiti kehidupan rakyat Malaysia di musim darurat telah berjaya disampaikan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad dan pasukan politiknya bahawa perkara ini bukan masalah kecil. Ini adalah masalah besar. Apabila orang Melayu, orang Bumi Putra dan beberapa rakyat Malaysia menzahirkan rasa kekecewaan dan rasa marah kepada kerajaan di putrajaya akibat pelaksanaan darurat maka perkara ini tidak boleh dianggap enteng oleh mana-mana pihak jika rakyat dalam sesebuah negara mati kebulur kelaparan tidak ada sumber pendapatan tidak ada pekerjaan dan dikurung dalam rumah maka ini akan membangkitkan kemarahan besar dalam kalangan rakyat sesebuah negara yang akan menyebabkan institusi pemerintahan kerajaan negaranya akan hancur dan diserang oleh rakyat mereka. Ini adalah risiko yang akhirnya dapat dibaca oleh kebawah duli yang maha mulia Sultan yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilashah bersama Raja-Raja Melayu. Niat baik Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk menghadap yang di Pertuan Agung di Istana Negara Kuala Lumpur hari selasa lalu minggu ini adalah atas tujuan untuk menyelamatkan nama baik yang di Pertuan Agung dan Raja-Raja Melayu yang semakin dikritik secara terbuka oleh rakyat Malaysia, oleh orang-orang Melayu, orang Bumi Putra dalam semua platform media sosial. Kita memang sedia maklum kerajaan di Putrajaya itu adalah kerajaan yang di Pertuan Agung Pakcik-makcik Lebih 32 juta rakyat Malaysia sedia maklum Proklamasi darurat itu diisytiharkan dan dikuatkuasakan Atas persetujuan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Yang di Pertuan Agong Memang sangat benar Tun Dr. Mahathir melihat Yang di Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu Telah dipersalahkan oleh orang Melayu Oleh segelintir masyarakat Bumi Putra Dan rakyat Malaysia yang lain Kerana Konsep pelaksanaan proklamasi darurat itu adalah tidak sama seperti apa yang dijanjikan sebelum ini. Perintah berkurung di beberapa kampung dan beberapa kawasan sehingga diletakkan pagar-pagar berduri adalah satu signal masalah ekonomi, masalah yang menjejaskan pendapatan dan kehidupan rakyat miskin dan rakyat yang fakir miskin dalam sesebuah tempat. Maka inilah yang telah menyebabkan tu Dr Mahathir serta jawatan kuasa tamat darurat mahu menghadap Yang di-Pertuan Agong dan akhirnya kebijaksanaan Yang di-Pertuan Agong dan penasihat-penasihat baginda sudi menerima untuk majlis menghadap jawatan kuasa tamat darurat yang diketuai oleh Khalid Samad oleh tu Dr Mahathir oleh Mat Sabu oleh Parti Amanah dan Parti Pejuang serta parti pembangkang hari Selasa lalu Pakcik makcik Kenyataan Tun Doktor Mahdir tentang kemarahan orang Melayu dan orang Bumi Putra kepada raja-raja Melayu itu adalah benar, Pak Cik Maci. Saya sendiri sebagai generasi baru amat amat risau jika kemarahan orang Melayu dan orang Bumi Putra yang tidak berpuas hati diarahkan untuk berkurung di sesebuah kawasan di musim darurat tidak boleh bebas untuk mencari kerja, tidak boleh bebas membeli makanan, tidak boleh bebas bergerak. Maka ini telah memburukkan nama baik institusi Yang di-Pertuan Agong dan raja-raja Melayu sebagai kerajaan tertinggi di Putrajaya di musim darurat. Maka untuk menyelamatkan nama baik Yang di-Pertuan Agong dan raja-raja Melayu di musim darurat ini sebagai ketua kerajaan yang paling berkuasa dan mempunyai kuasa veto dalam menamatkan proklamasi darurat. Saya kira sudah tiba masanya yang di Pertuan Agung dan Raja-Raja Melayu berdiplomasi secara matang dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Kerana Tun Dr. Mahathir adalah seorang negarawan yang paling tua dalam sejarah politik Malaysia yang cukup berpengalaman dan cukup bijaksana dalam mengamati masalah rakyat Malaysia, Pak Pakcik-Makcik. Cik. Walaupun sejarah perang dingin antara yang di Pertuan Agung, Raja-Raja Melayu dengan Tun Dr. Mahathir berlaku sejak tahun 1990-an. Sudah tiba masanya saya Jufazli Syamak menggesa semua pihak yang berkuasa dalam negara Malaysia ini bersatu padu tanpa mengira ideologi politik demi mengangkat kepentingan lebih 32 juta rakyat Malaysia saranan Tun Dr Mahathir itu adalah atas nama kebaikan dan kedaulatan institusi Yang di-Pertuan agung dan raja-raja Melayu. Nasihat dan penghantaran memorandum oleh Tun Dr Mahathir hari Selasa lalu membuktikan ia bukan langkah politik. Ia adalah satu langkah atas kehendak rakyat Pakcik-Makcik. Cik. Ada ramai rakyat Malaysia yang secara diam-diam Tidak berpuas hati Dengan pelaksanaan proklamasi darurat ini Memang sangat tepat dan Sangat signifikan pengisytiharan proklamasi darurat Oleh kuasa yang di Pertuan Agung di Istana Negara Kuala Lumpur Pada Januari 2021 Malangnya Selepas pelaksanaan proklamasi darurat 4 bulan dalam negara Malaysia. Rakyat melihat angka COVID-19 tidak menurun dalam negara Malaysia. Masalah ekonomi rakyat, masalah pekerjaan rakyat, masalah pendapatan rakyat semakin kronik, semakin kritikal. Itu belum kira lagi masalah pendidikan rakyat yang tergendala. Itu belum kira lagi. Masalah rakyat yang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang pak cik mak cik serta paling teruk rakyat bunuh diri dalam negara Malaysia semakin meningkat kerana tertekan akibat masalah besar dalam negara Malaysia kelemahan dan kesan buruk ini akhirnya dipandang dengan sangat-sangat penting oleh kebawa duli yang maha mulia Sultan yang dipertuan agung. Ampun tuanku. Patik sangat mengkagumi kebijaksanaan yang dipertuan agung dan majlis raja-raja Melayu di Istana Negara Kuala Lumpur kerana akhirnya bersetuju untuk menerima Tun Dr. Mahathir Mohamad Khalid Samad dan jawatan kuasa tamat darurat untuk menghadap di Istana Negara Kuala Lumpur bagi menghantar memorandum agar pelaksanaan darurat ini dihentikan dengan lebih cepat Apa yang penting di sini adalah kedaulatan institusi Yang di-Pertuan Agong dan institusi raja-raja Melayu Jika berpuluh-puluh juta rakyat marah dan mengamuk kerana lapar, kerana tidak ada pekerjaan, kerana tidak ada pendapatan, kerana tertekan dengan pelaksanaan proklamasi darurat perintah berkurung di sesebuah kampung ataupun sesebuah daerah maka ini akan menjejaskan survival keselamatan dan kedaulatan institusi yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu saya tidak mahu institusi yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu digulingkan oleh rakyat Malaysia di musim darurat ini dan kebimbangan ini sebenarnya adalah nasihat tersirat yang ingin disampaikan oleh tu Dr. Mahathir dan jawatan kuasa tamat darurat. Buat kali pertama, orang Melayu, orang Bumi Putra dan rakyat Malaysia berani mengkritik institusi yang di Pertuan Agung dan Raja-Raja Melayu di semua platform media sosial kerana kelemahan penguatkuasaan proklamasi darurat pengisytiharan darurat itu sememangnya tidak salah diisytiharkan oleh Yang di-Pertuan Agong. Ironinya, ada wujud satu gerakan deep state dalam negara Malaysia dalam penguatkuasaan proklamasi darurat. Sehingga nama baik Yang di-Pertuan Agong dan raja-raja Melayu sebagai kerajaan tertinggi di musim darurat dipersalahkan oleh rakyat. Maka sebagai kesimpulan, daulat tuanku. Jika tuanku mahu meminta nasihat daripada patik. Sudah tiba masanya. Percaturan kuasa ini perlu melihat atas nama kepentingan rakyat semua bangsa semua agama atas kepentingan kedaulatan institusi yang di-Pertuan Agung dan Raja-Raja Melayu. Adalah sangat tepat tindakan yang di Agung merestui jawatan kuasa tamat darurat untuk Majlis menghadap mempersembahkan memorandum bagi menamatkan proklamasi darurat lebih awal. Expectation orang Melayu orang Bumi Putra rakyat Malaysia yang lain mereka mengharapkan pelaksanaan proklamasi darurat ini akan memudahkan rakyat Malaysia mencari sumber pendapatan bebas bergerak untuk mencari pekerjaan dan mereka mengharapkan masalah ekonomi rakyat itu diselesaikan 100% bukan diselesaikan separuh-separuh atas rasa setia kepada raja dan negara kebijaksanaan yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu untuk menerima nasihat Tun Dr Mahathir itu adalah sangat-sangat penting demi keberlangsungan kuasa raja-raja Melayu dalam krisis COVID-19 global kebijaksanaan Tun Dr Mahathir kejujuran Tun Dr Mahathir keikhlasan Tun Dr Mahathir dalam membangkitkan isu orang Melayu adalah sangat tepat untuk diambil kira sebagai perkara yang sangat-sangat penting untuk diselesaikan secara jangka pendek dan jangka panjang sediakan payung sebelum hujan jangan kita tunggu pemberontakan dan mogok orang-orang Melayu di seluruh negara akibat kelemahan pelaksanaan proklamasi darurat sehingga perkara ini memburukkan keadaan lagi yang memberi kesan buruk secara tidak langsung ke atas kedaulatan institusi yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu jika rakyat itu lapar jika rakyat itu tidak cukup makan jika rakyat itu tidak ada duit dan tidak ada sumber pendapatan serta dikurung dalam rumah maka rakyat akan sanggup berani mati untuk menuntut sesebuah kerajaan menyelesaikan masalah mereka Jangan tunggu masalah semakin kronik dan semakin teruk Barulah kita sedar akan masalah yang dibangkitkan oleh tu Dr. Mahathir Muhammad itu. Sedarlah wahai bangsa Malaysia ku. Ini bukan masa untuk berpolitik. Ini adalah masa untuk menyelamatkan rakyat dan negara yang sedang mengalami krisis kegawatan ekonomi sehingga rakyat tidak cukup makan dan tidak cukup duit dan tidak boleh bergerak Kerana dikurung Menggunakan sangkar besi Di seluruh negara Ampun tuanku Patik Jufazli Syahmat Mengharapkan tuanku Akan terus Karar kekuasaannya di istana negara Kuala Lumpur bersama Raja-Raja Melayu Dan patik mengharapkan Tuanku menerima Nasihat tu Dr. Mahathir dalam hal ini. Sekian. Wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih.